Alif. Terima kasih pilih saya. Arita, saya reject awak. Okay, saya pula reject awak. Okay. Boy, saya suka tengok cerita Dragon Ball sebab ada super saya. Jomlah mencintai saya. Saya ada pantun untuk awak. Okay, boleh. Okay. Jalan-jalan di kampung lama. Terjumpa kawan baru bernama Zeb. Sorry Alif, saya tak dapat nak terima. Orang berkepala panjang macam Phineas and Ferb. Terima kasih. Sama-sama. Alright. Dah lah, janganlah nak balas. Janganlah nak balas. Habis dah lah. Okay. Saya sebab cerita kartun. Saya suka Phineas and Ferb tu. Okay. Alright. Awak suka tak tengok cerita tu? Janganlah. Dah lah. Dah lah. Tak, cerita ni random. Semua kawan-kawan kita pernah tengok. Apa? Cerita SpongeBob. Okay, cerita SpongeBob tu, awak kenal tak kawan dia Patrick? Patrick. Okay, rumah dia berasal daripada apa? Batu.